2,000 beg darah diperlukan setiap hari bagi kegunaan lebih 900 pesakit di hospital seluruh negara. Bagaimanapun, hanya 2.2% atau kira-kira 660,000 daripada 30 juta rakyat negara ini tampil sebagai penderma darah. Justeru, lebih ramai penderma diminta tampil untuk membantu keperluan darah yang mendesak. Jumlah penderma di negara ini jauh lebih rendah berbanding di negara maju, iaitu 3.5 hingga 5%. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, keadaan itu berpunca daripada sebilangan rakyat yang masih mempunyai persepsi negatif untuk menderma darah. Tahun lalu, sebanyak 675,315 beg darah berjaya dikumpulkan daripada penderma di seluruh negara di bawah perkhidmatan transfusi perubatan Kementerian Kesihatan. Ia digunakan bagi lebih 337,000 pesakit. Walaupun ini pada masa sekarang mungkin mencukupi keperluan kita, tetapi harapan kita untuk tambah jumlah mereka yang datang untuk menderma darah, kalau kita boleh naik lagi 1%, 1% itu 300,000 lagi. Kalau itu boleh jadi 3.2% daripada penduduk kita yang akan menderma darah. So, kita memerlukan satu kesedaran yang lebih tinggi di kalangan mereka yang belum menderma supaya mereka boleh terampil menderma. Beliau merasmikan sambutan Hari Penderma Darah Sedunia Peringkat Kebangsaan 2015 di Taman Tasik Titiwangsa bertemakan Terima Kasih Kerana Menyelamatkan Nyawaku.